Assalamualaikum, apa khabar semua? Hari ini saya nak berkongsi cara-cara saya menyediakan hidangan pencuci mulut, iaitu pengat keladi. Keladi yang telah direbus, dipotong sesuai selera kita lah. Potong dadu ke, potong suka hati macam saya ni. Kemudian, keladi yang telah dipotong tadi, kita masukkan ke dalam periuk yang dah ada santan, gula melaka, daun pandan untuk mewangikan kuah kita. Dan masukkan juga secubit garam ya, supaya kuah pengat kita nanti rasa lemak gitu. Ha, okay, inilah dia pengat keladi saya dah siap. So, inilah hidangan pencuci mulut yang walah. Selamat mencuba.